Pemimpin Gabungan Parti Sarawak, GPS, Abdul Karim Rahman Hamzah memberi amaran keras kepada PKR dengan menggesa parti itu supaya tidak perlu mengambil bahagian pada pilihan raya negeri, PRN, Sarawak akan datang. Pada sidang media di Kuching, semalam, Abdul Karim, yang juga naib Presiden Parti Pesaka Bumi Putera, PBB, dan Menteri Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, memberi amaran bahawa penglibatan PKR boleh menjejaskan kestabilan gabungan itu di bawah kerajaan perpaduan. Lagipun di peringkat persekutuan kita sudah menubuhkan kerajaan perpaduan bersama. Jadi kalau dalam kerajaan perpaduan kita bersama, janganlah dalam pilihan raya semangat itu tak ada lagi, katanya yang dipetik oleh utusan Borneo. Selepas tidak ada parti mahupun mana-mana gabungan yang memperoleh majoriti jelas pada pilihan raya umum ke-15, Pakatan Harapan, BN, GPS dan Gabungan Rakyat Sabah membentuk kerajaan campuran dan melantik Anwar Ibrahim dari PKR sebagai Perdana Menteri. Walaupun mereka adalah sekutu di peringkat nasional, GPS mengawal pentadbiran Sarawak manakala DAP duduk di bangku pembangkang. Mengulas lanjut, Adun Asajaya itu berkata nasihat sedemikian adalah perlu untuk mengekalkan kestabilan dan kerjasama dalam kerajaan perpaduan. Pada masa ini, Dewan Undangan Negeri Sarawak terdiri daripada 82 kerusi dan hanya 2 kerusi sahaja dimiliki pembangkang, iaitu kedua-duanya DAP, tiada PKR. Maka tidak berbaloilah, katanya. Pada PRN Sarawak lalu, GPS memenangi 76 daripada 82 kerusi, manakala Parti Sarawak Bersatu, PSB, memenangi 4 dan DAP 2. PKR kalah semua 28 kerusi yang ditandinginya. PSB dibubarkan pada Mac tahun ini dan semua ahlinya diterima masuk ke dalam Parti Demokratik Progresif, salah satu ahli gabungan GPS.